Tengok depan, ngam dok. Bawah ni, bawah ni. Dah, baru ngam. Lagi nak putih. Eh, malam ni test. Cik. Ganti motor aku belakang. Kalau nak maintain, so Zaidi rider. Haa, ni dia rider kita. Baik, dia ni. Ni dia rider kita. Malu-malu dapat ni. Kodoh, dia ni. Tutup muka, kenapa? Haa, ni tukang setting. Ha, tu calon-calon dia motor dia. Ha, ini kenderaan untuk Escort ni, Escort. Orang tak nampak gelap, warna kuning tu. Bang, bang, dah laju bang? Dah laju belum? Tak laju lagi ni. Tak laju lagi, tak apa. Kita cuba. Ni abang rider kita ni, apa cerita ni? Apa perasaan dah menunggang motor laju-laju ni? Jangan malu bang, bukan masuk live TV. Masuk YouTube je boleh tidak. Nak tidak sabun depan ya. Okey dah ni. Memang lebih? Tak sekru lagi. Dah lekat. Memang lebih. Rumah Charlie. Haa tu rider kita happy nampak ya tu. Rumah Charlie tu. Bang, jolok apa tu bang? Dia ada lubang buit kat depan. Astaghfirullahaladzim, tak apa yang cakap anda. Haa, ini dia mekanik kita. Mekanik yang ditunggu-tunggu. CCF 4819 lah, esok mesti naik nombor 1. Nombor 1 di belakang lah. Haa, tu dapat je. Kita je, mak, apa? Hai, rider kita, rider maut ni. Oh, tu dia stokin. Jambu. Apa stokin? Kau pakai sarung tangan ke apa ni? Orang gambar ni tak rakan. Haa, ni motor kita ni. Tu dia. Gaya apa? Atau. Ni apa? Raksasa Ultraman 00. Kamera dia. 0. Ha, apalah. Dengar sikit. Aduh. Alah, okay, malu betul. Tak sikit. Ha, tu dia. Macam mana nak berani ke? Tak sikit, rider dah nunggu dah tu. Ni nak test kat mana ni? Nak test kat mana ni? Depan ni boleh? Pusing. Pusing balik sini. 2-3 kali round. Jangan pulak orang awal. Siapa pulak lumba dalam kita ni? Ni dia. Oh tu dia rider kita main tap. Relax, tenang, tenang. Tak apa, minum dulu, minum. Anda pelah dia. Aduh. Nyakit dia sampai dah. Nyakit dia sampai dah. Relax bang, relax bang. Jalan tak lari ke mana. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Wait. Oh. Senyum sikit, senyum sikit. Bodoh. Takutlah. Okey bang, cantik. Ni pasang ni untuk apa ni, cik? MS-110 bukan ke legenda ke? Balik legend.
Dragon mana Dragon? Dragon tak nampak? Lama tak nampak. Dragon cuti lah. Cuti? Lama segi tu. Apa? Mata. Hidup mulia mati saya. Kau tak nak makan lah?